KPM. Hai, Assalamualaikum murid-murid yang sedang menonton Didik TV KPM bersama dengan saya, Din. Dan slot kita pada hari ini ialah slot, slot sukses SPM. Dan mata pelajaran yang akan kita pelajari pada hari ini ialah pengajian keusahawanan tingkatan 5. Hmm, apa pula topiknya ya? Ha, topik kita pada hari ini, fungsian dalam pengurusan. Dan siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jangan risau, kita saksikan dulu profil guru Ya, kita dah pun berkenalan dengan guru kita pada hari ini. Assalamualaikum, Cikgu Hafiz. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Hafiz, dah banyak kali kita bersua muka. Nampak Cikgu nampak tegap, segak, handsome hari ini, Cikgu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, Cikgu. Kita berkenalan pula dengan juru bahasa isyarat kita pada hari ini. Kita bersama Cikgu Saiful Amri Sailan dari SM Pertikan Khas Vocational Section 17 Syah Alam Selangor yang akan membantu kita sepanjang pembelajaran pada hari ini. Ha, baiklah. Kita juga bukan ada murid-murid yang tengok dekat rumah depan TV tapi juga akan bersama kita di studio ini ada empat orang murid-murid, uh, cikgu. Eh? Ya, betul. Ha, siapakah mereka, cikgu? Boleh tak kita berkenalan? Okey. Uh, pada hari ini, kita akan bersama dengan empat orang murid dari Sekolah Menengah Teknik Melaka, okay, Bukit Piatu, Melaka. Yang mana yang pertama, uh, Erni. Yang kedua, Nurul Najla. Okey, boleh lambat tangan. Kemudian, Bazila dan Damia. Ya, okay. itu dia. Empat orang murid-murid akan bersama dengan kita pada hari ini. Dan kalau murid-murid dah pun bersedia di studio dan juga di rumah, marilah kita. Saya pas dekat juga Hafiz untuk kita tahu, mengetahui lebih lanjut mengenai definisi kepentingan dan kemahiran pengurusan. Silakan, Cikgu. Okey. Pada hari ini kita akan uh, fokus kepada sukses uh, pengajian keusahawanan uh -huh. yang mana pertamanya saya ingin ingatkanlah tentang uh, jenis item yang akan keluar dalam peperiksaan yang mana soalan respon terhad dan terbuka. Okay. Soalan respon terhad itu merujuk kepada jawapan yang ringkas padat, adapun terbuka dia merujuk kepada penjelasan, penerangan, huraian dan adalah soalan keebatlah. Okey bilangan soalan bahagian A 4 soalan Bagian B, empat soalan juga. Pilih tiga sahaja. Ataupun bahagian C adalah kajian kes. Ha, pilih, memang tak ada pilihan lah. Bahagian C tu wajib jawab. Masa ni 2 jam 30 minit. Ada kesukaran 5, 3, 2 tu 5 tu yang rendah. 3 sederhana dan 2 adalah yang tinggi. Okey, ha, ini contohlah. Ingat kata tugas soalan. Supaya murid-murid ingat, berikan isi atau fakta saja dalam ayat lengkap kita harus nyatakan, senaraikan, berikan. Soalan ini lazimlah yang akan keluar dalam peperiksaan. Yang kedua, jelaskan, terangkan, huraikan. Ini dah tentang berkaitan bagaimana cara memberikan fakta lengkap dan padat pada jelaskan. Terangkan pula, memberikan fakta, huraian atau contoh bergantung pada peruntukan markah. Markah itu penting. Seterusnya, bandingkan beri penerangan tentang persamaan dan perbezaan. Dan seterusnya, bezakan ialah menerangkan perbezaan sahaja. Boleh dalam bentuk jadual Ini kata tugas lah Supaya murid ingat mm -hmm. Untuk persiapan peperiksaan Okey Bagaimana yang kita tahu Tajuk kita pada hari ini adalah Fungsian dalam pengurusan ha, Kalau dalam buku teks Ialah dalam fungsian dalam organisasi perniagaan mm -hmm. Kita belajar dahulu tentang pengurusan Iaitu suatu proses merancang Mengorganisasi, memimpin dan mengawal ha, Empat perkara ini Apa dia? dia? Merancang Mengorganisasi, mengorganisasi, memimpin dan, dan mengawal. mengawal. Jadi murid ingatlah, okey, mengawal sumber-sumber organisasi untuk mencapai tujuan dan objektif yang telah ditetapkan dengan efektif dan efisien. Okey, seterusnya tentang kepentingan pengurusan. Ada enam kepentingan pengurusan iaitu penyediaan hala tuju, pencapaian matlamat organisasi, penyelarasan sumber, hasil yang optimum, panduan untuk membuat keputusan dan yang keenam komunikasi yang baik. Ada enam kepentingan pengurusan. Jadi sebelum kita menjawab kalau soalan nyatakan enam perkara ini kena ingatlah. Okey, murid-murid. Jadi enam kepentingan ini siapa boleh berikan penerangan ringkas untuk beberapa kepentingan ini. Okey, Najla cuba. Okey, Najla Cuba terangkan ataupun jelaskan uh, dua daripada kepentingan pengurusan. Hasilnya optimum. Okay. Uh, Pembagian kerja dan sumber yang cekap dapat meningkatkan pengeluaran yang optimum, menjimatkan kos dan mengurangkan pembaziran. Yang kedua, panduan membuat keputusan. Pengurusan yang baik dapat memudahkan tugasan dalam organisasi dan membuat keputusan yang terbaik. Okey, itu ha, antara lah yang boleh murid-murid uh, ingat untuk memberi penjelasan ataupun penerangan berkaitan tentang kepentingan pengurusan. Okey kita tengok pula tentang kemahiran pengurusan. Ha, tadi ada 6 uh, tentang kepentingan pengurusan, manakala kemahiran pengurusan ada 5. Jadi kena ingatlah kemahiran conceptual, kemahiran antara perorangan, kemahiran teknikal, kemahiran pengurusan masa dan kemahiran membuat keputusan. Jadi uh, kelima-lima kemahiran ini perlu ada dalam pengurusan malah sebagai pengurus maupun sebagai pemimpin. Lima kemahiran ini perlu ada pada setiap individu. Jadi siapa yang boleh nak terangkan ataupun yang akan menerangkan Najla juga kan? Atau siapa Najla? Oh Najla lagi. Okey. Okay. Cuba terangkan dua kemahiran. Kemahiran bahasa. Um kemahiran masa dapat uh, merujuk kepada susun dan membuat jadual kerja mengikut kehendak dan keutamaan kerja. Ah uh, kemahiran ini juga dapat memastikan tugasan diselesaikan pada masa yang ditetapkan. Pengurus ah uh, kemahiran ini juga menjadikan pengurus untuk membuat rancangan jangka panjang dan menginapasi peruntukan masa. Okey. Yang yang apa? Uh, yang kedua uh, kemahiran keputusan kemahiran ini merujuk kepada keupayaan untuk memutuskan sesuatu pilihan yang terbaik secara tepat dan berkesan. Keputusan yang silap akan mendatangkan kesan buruk kepada organisasi. Kemahiran ini juga dapat mengurangkan risiko dalam mengurus kelancaran dan membuat rancangan yang strategik. Okey, bagus. Untuk menerangkan ataupun menjelaskan dua kemahiran pengurusan iaitu kemahiran pengurusan masa dan kemahiran membuat keputusan. Okey, seterusnya Ha, ini contoh soalan peperiksaan. Iaitulah, pertama, berikan maksud pengurusan. Ha, boleh bersedia untuk menjawab. Nyatakan kepentingan pengurusan dalam organisasi. Dan yang ketiga, senaraikan kemahiran pengurusan. Okey, yang pertama, 1A, berikan maksud pengurusan. Siapa nak cuba? Fazliana. Ernie. Okey, Ernie. Ernie Fazliana. Okey, cuba. Ah, jangan lupa uh, buka mic, Ernie. Pengurusan merupakan satu proses merancang, mengorganisasi, memimpin dan mengawal sumber-sumber organisasi untuk mencapai tujuan dan objektif yang, yang ditetapkan dengan efektif dan efisien. Okey, ha, nanti kita semak jawapan dia. Yang kedua, nyatakan kepentingan pengurusan dalam organisasi. Tiga markah, banyak ada tiga poin. Siapa yang cuba? Saya cikgu. Okey, Mazila. Kepentingan pengurusan ialah penyediaan hala tuju, okay. mencapai matlamat organisasi dan komunikasi yang baik. Okey, tiga. Dan yang ketiga, si senaraikan kemahiran pengurusan. Saya cikgu. Okey, Damia. Okey. Yang pertama, kemahiran konseptual. Yang kedua, kemahiran teknikal. Yang ketiga, kemahiran antara perorangan. Yang keempat, kemahiran mengurus masa. Ada berapa kemahiran sebenarnya, Damia? Ada lima. Ada lima. Okey. Ha, kalau kita senaraikan lima, masih boleh dapat empat markah juga. Okey, kita tengok jawapan. Okey, ini maksud pengurusan Sebenarnya yang telah diberikan oleh Erni tadi. Dan satu proses merancang, mengorganisasi, memimpin, mengawal sumber-sumber organisasi. Ha, kalau salah satu diberikan, masih boleh kita ambil kira untuk berikan markah untuk mencapai tujuan dan objektif yang telah ditetapkan satu markah dengan efektif dan efisien. Harap kita boleh ingatlah maksud pengurusan. Okey, seterusnya tentang kepentingan ada berapa tadi Bazila? Ada berapa kepentingan sebenarnya? Ada enam. Ada enam. Okey, tapi markahnya tiga. Kita bagi tiga pun sudah mencukupi. Okey, penyediaan hala tuju atau pencapaian matlamat organisasi, penyelarasan sumber atau hasil optimum, panduan untuk membuat keputusan atau komunikasi yang baik. Dan yang ketiga, kemahiran pengurusan. Ada lima tadi, yang mana Damia jawab tadi. Dan kemahiran konseptual, kemahiran teknikal, pengurusan masa, membuat keputusan atau kemahiran antara perorangan. Okey. Wah, maksudnya uh, semua jawapan diberikan oleh murid-murid kita cikgu betul? Ya, yeah, betul. Boleh dapat markah Wah. penuh. Semuanya okay. dapat markah penuh. Diharap murid-murid yang mencuba juga di rumah pun dapat juga markah penuh. Baik, uh, kita nak berhenti rehat dulu. Sekejap lagi teruskan bersama dengan cikgu Hafiz dan terus saksikan Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, terus bersama dengan saya di Didik, Didik TV KPM dan saya bersama dengan Cikgu Hafiz untuk slot sukses SPM pada hari ini. Mata pelajaran kita pengajian keusahawanan tingkatan 5 dan topik kita pada hari ini ialah fungsian dalam pengurusan. Dan sekarang ini, mesti murid-murid nak tahu kan berkaitan dengan kemahiran dan peringkat pengurusan. Nah, jadi, so kita serahkan kepada Cikgu Hafiz untuk ha, ajar kita, apa ha, ...apa dia kemahiran dan peringkat pengurusan. Silakan Cikgu. Okey. Uh, tadi kita telah belajar tentang kemahiran pengurusan yang ada lima. Okey. ada uh, Paling kepentingan ada enam. Dan kita masuk pada peringkat pengurusan. Yang mana peringkat pengurusan terbagi kepada tiga. Peringkat atasan, peringkat pertengahan dan peringkat bawahan. Jadi Cikgu minta uh, boleh siapa kongsikan berkaitan tentang tiga peringkat pengurusan ini... Saya cikgu. Okey, Damia cuba untuk kongsikan. Peringkat pengurusannya dia terbahagi kepada tiga. Peringkat atasan, peringkat pertengahan dan peringkat bawahan. Peringkat atasan, dia contoh jawatan dia pengarah urusan, pengurus, eh, ketua pegawai eksekutif. Pada peringkat pertengahan pula ketua jabatan, pengurus produk dan pengurus pemasaran. Pada peringkat bawahan pula penyelia jualan dia penyelidik tapak dan ketua kerani. Okey, ini inilah merupakan peringkat-peringkat pengurusan yang mana mereka semua ini adalah pemimpin dalam organisasi cuma mengikut tahap ataupun peringkat yang kita kena ketahui. Okey, kita tengok pula tentang hubung kait kemahiran dan peringkat pengurusan. Okey, yang mana yang ke kemahiran pengurusan yang ada 5 tadi perlu di dimiliki oleh setiap peringkat uh, pengurusan daripada atasan, pertengahan maupun bawahan. Jadi antara yang pertama adalah kon kemahiran konseptual. Okey, yang mana pengurus perlu merancang dan menyepadukan keseluruhan aktiviti organisasi agar menjadi lebih sistematik, cekap dan berkesan. Okey, mana yang tadi uh, Damia dah terangkan tentang peringkat pengurusan, boleh siapa yang terangkan hubung kait antara kemahiran dalam pengurusan dengan peringkat pengurusan? Okey Damia cuba. Okey, kemahiran konseptual pada peringkat atasan, pengurus perlu merancang dan menyepadukan keseluruhan aktiviti organisasi agar menjadi lebih efisien. Pada peringkat pertengahan pula, pengurus dia terlibat dengan merancang dan membentuk membentuk strategi. Pada peringkat bawahan pula, pengurus memiliki kemahiran konseptual Cesar umum. Okey. Kemahiran. Uh. Seterusnya, kemahiran antar perorangan. Kemahiran antar perorangan pada peringkat atasan, pengurus akan mendorong dan memimpin pekerja bawahannya. Pada peringkat pertengahan, pengurus perlu berinteraksi dan menjadi penghubung antara pengurus atasan dan pengurus bawahan. Pada peringkat bawahan pula, pengurus akan berinteraksi dengan pekerja bawahan secara langsung. Okey, inilah hubung kait kemahiran dan peringkat pengurusan. Yang mana setiap kemahiran ini perlu dimiliki oleh setiap pemimpin ataupun pengurus untuk melaksanakan dalam setiap peringkat pengurusan. Okey, selanjutnya tentang fungsi dalam pengurusan. Mana kita dah nampak tadi tentang kepentingan pengurusan, kemahiran pengurusan, kemudian peringkat pengurusan. Dan seterusnya, dalam fungsi dan pengurusan ada beberapa Uh, aktiviti yang perlu dilaksanakan antaranya perancangan, yang kedua pengorganisasian, ketiga kepimpinan dan yang keempat pengawalan. Okey, jadi cikgu minta siapa yang boleh kongsikan tentang empat fungsi ini. Okey, Erni okay, yang pertama perancangan. Perancangan ialah aktiviti menentukan matlamat yang ingin dicapai dan tindakan yang perlu diambil untuk mencapai matlamat organisasi. Contohnya, pihak pengurusan mengadakan musyarat terlebih dahulu untuk menjelaskan tindakan yang perlu dilakukan dengan mengikut jadual yang akan ditetapkan. Yang kedua pula, perorganisasian. Organisasi ialah proses menyusun serta mengagihkan sumber-sumber organisasi untuk menjelaskan tugas yang telah ditetapkan supaya matlamat organisasi dapat dicapai. Contohnya, aktiviti pengurusan dapat dilakukan dengan lebih lancar dengan adanya carta organisasi kerana pihak pekerja mahupun ketua bahagian mengetahui tugasan mereka. Okay. Yang ke okay. Seterusnya? Yang ketiga pula, kepimpinan. Kepimpinan ialah satu proses mendorong, merujuk dan mempengaruhi orang lain untuk melaksanakan arahan dan tugas untuk mencapai matlamat yang ditetapkan, contohnya pengurusan yang baik mempamerkan ciri-ciri kepimpinan seperti memberikan bimbingan dan teguran. Yang keempat pula, pengawalan. Pengawalan ialah aktiviti pemantauan prestasi untuk memastikan hasil kerja tercapai seperti yang telah ditetapkan. Majikan boleh menilai dan mengawal hasil serta kualiti tugasan yang dijalankan oleh pekerja dengan melakukan pemantauan dari semasa ke semasa. Contohnya, pihak pengurusan akan memastikan aktiviti yang dijalankan oleh pihak pekerja bawahan eh, dijalankan selari dengan matlamat organisasi. Okey, bagus. Untuk perkongsian uh, dari sudut uh, penerangan, uh, ataupun diberikan contoh setiap uh, fungsian dalam pengurusan. Boleh ingat semua? Najla, boleh ingat? Ha, boleh angguk-angguk. Okay. Fazila, <laughs> boleh? Damia? Okey, jadi empat. Fungsi dan pengurusan ini perlu dikuasai oleh murid dari sudut dia punya maksud dia, huraian dia dan contoh-contoh. Ha, sebenarnya panjang tajuk ini untuk kita pelajari dan untuk mengetahui tentang perancangan, jaga masa panjang, jaga masa pendek dan jaga masa sederhana. Okey, kita tengok pula seterusnya contoh soalan ataupun soalan contoh SPM yang mana bahagian A yang soalannya beringkas. Itulah, nyatakan peringkat pengurusan dalam organisasi. Yang kedua, berikan contoh jawatan peringkat bawahan empat markah. Dan yang ketiga, senaraikan jenis perancangan. Ha, tu yang Ustaz, cikgu dah sebutkan tadi, jenis perancangan. Okey, yang mana tiga soalan. Siapa nak cuba jawab? Okey, soalan 1A. Sedia? Hmm, siapa nak jawab? Nyatakan Antara, peringkat pengurusan eh. dalam organisasi. Ha ha ha. Okey, saya nak cuba. Mazila, Ernie, Damia, Najla. Peringkat pengurusan. Saya. Okey, Damia. Okey, okay. cuba. Uh, peringkat pengurusan terbahagi kepada tiga, iaitu peringkat atasan, peringkat pertengahan dan peringkat bawahan. Okey, uh, ingat piramid tu kan? Mm -hmm. uh, jadi uh, harap ingatlah yang kedua berikan contoh jawatan peringkat bawahan pula siapa boleh beri saya Encik Okey, ini Ketua Kerani, Ketua Organisasi, Penyelia Jualan, Penyelia Tapak. Okey, tu peringkat bawahan. Okey, kita tengok nanti jawapan kemudian. Yang ketiga, senaraikan jenis perancangan. Siapa nak cuba? Saya Encik Ibu. Okey, Bazila. Perancangan jangka panjang, perancangan jangka sederhana dan perancangan jangka pendek. Okey, selain jenis perancangan jangka panjang tu nama dia apa? Strategik. Strategik. Bagus. Okey. Kita tengok jawapan. Okey, yang pertama tentang uh, peringkat pengurusan. Okey, betul. Tiga markah. Okey, kepada Damia. Betul Damia? Okey. Seterusnya <laughs> soalan kedua, contoh jawatan peringkat bawahan. Ketua Kerani, Ketua Operasi, Penyejualan, Penyejualan Tapak, empat markah. Yang ini betul ini? Betul. Itu cikgu. Okey, dan yang ketiga jenis perancangan. Ha, tu jangka panjang atau strategik, jangka sederhana atau taktikal ataupun jangka pendek operasian. Maksudnya kita boleh pilih salah satu. Betul, Fazila? Betul, cikgu. Betul, betul, eh? Okey. Berapa dapatlah penuh. Okey, seterusnya soalan contoh bahagian B. Ha, ini soalan ini adalah jawapan yang agak panjang yang memerlukan penerangan dan memberikan contoh ataupun huraian sedikit berdasarkan markah. Okey, cuba bersedia terangkan aktiviti utama dan pengurusan enam markah. Maksudnya ada aktiviti utama ada empat. Kita boleh pilih tiga untuk menyebutkan atau menuliskan tentang aktiviti utama dan penerangan. Kedua, jelaskan kemahiran antara perorangan dan kemahiran teknikal. Jelaskan alat-alat perancangan. Jelaskan maklumat dalam catatan organisasi. Jelaskan jenis kuasa formal bagi se seorang pemimpin. Okey, ada uh, cuba? Yang 1A? Ada yang sedia? Okey, Damia. Okey. Yang pertama, perancangan. Perancangan ini dia menentukan matlamat yang ingin dicapai dan tindakan yang perlu diambil untuk mencapai matlamat organisasi. Yang kedua, pengorganisasian. Menyusun dan mengagihkan semua-semua organisasi untuk melaksanakan tugasan yang ditetapkan. Yang ketiga, kepimpinan proses mendorong, memujuk dan mempengaruhi orang lain untuk melaksanakan arahan dan tugasan yang ditetapkan. Okey. Ha, boleh tak kita bagi empat aktiviti? Boleh ya. Ha, boleh kita bagi empat aktiviti tapi markah tetap enam lah. Kan? Hmm. Okey kita cuba. Yang C pula jelaskan alat-alat perancangan. Siapa nak cuba? Okey, bazilah. Alat-alat perancangan. Alat-alat perancangan ialah belanjawan, iaitu suatu bentuk perancangan yang dibuat bagi memperuntukkan dan mengagihkan sumber kewangan organisasi. Yang kedua, analisis titik pulang modal. Analisis titik pulang modal ialah satu paras pengeluaran apabila perniagaan tidak mendapat keuntungan atau tidak mengalami kerugian. Okay. Yang ketiga, cartagan. Cartagan ialah tahap keberadaan, keberadaan perancangan dan kemajuan setiap aktiviti yang perlu disiapkan berdasarkan tarikh, masa dan penyempurnaan yang telah ditetapkan. Okey, alat-alat perancangan catatan yang Bazila ingat dalam bentuk apa? Secara mudahnya catatan tu. Ingat? Catatan dalam bentuk ja ha, tak ingat. Jadual. Jadual. Okey. Ah, ha, itulah namanya catatan yang bentuk jadual jadual. Okey, seterusnya, jelaskan maklumat dalam carta organisasi. Saya cik. Okey, ini. Okey, cuba. Ah, yang pertama peringkat pengurusan. Yang kedua pembahagian kerja, yang ketiga hubungan hubungan antara ketua dengan pekerja bawahan. Okey. Ada berapa tu? Tiga. Ah, markah ada berapa? Empat. Oh, lagi okay. satu, uh, komunikasi formal. Okey, ha, jadi maklumat kau ikutkan dalam buku teks ada berapa? Ingat? Empat. Empat, okey. Kita tengok, ni adalah rujukan jawapan untuk bahagian B. Okey, yang pertama tadi, entah aktiviti lah. Mm -hmm. Utama dalam pengurusan boleh rujuk pada buku teks musat 58. Yang mana ada empat aktiviti, kita pilih tiga sahaja dan untuk menerangkan setiap aktiviti yang mendapat markah 6. Okey, kemudian kemahiran antara perorangan dan kemahiran teknikal. Ha, itu terdapat dalam buku teks Musrat 60, boleh rujuk buku teks masing-masing. Khususnya alat-alat perancangan, tiga alat dan penjelasan perlu diterangkan, perlu ditulis dalam kertas jawapan sebenarnya yang telah diterangkan dah oleh uh, Bazirah tadi. Kemudian maklumat dalam catat organisasi, ada lima ini Ingat ada lima dan kita hanya pilih empat sahaja. Okey sebab empat markah. Dan seterusnya tentang jenis kuasa formal bagi seseorang pemimpin. Okey, siapa yang boleh cuba jenis kuasa ni? Tentang jenis kuasa soalan yang kelima. Jelaskan jenis kuasa formal bagi seseorang pemimpin. Najla. Okey, Najla, cuba okay. Najla. Um, jenis kuasa formal ialah suatu punca kuasa yang diperoleh diperoleh oleh pemimpin melalui sumber jawatan yang dimiliki dan diiktiraf. Contohnya, kuasa yang diperoleh melalui pangkat dan jabatan yang disandang oleh seseorang. Pekerja akan mengikut arahan yang diberikan dasarkan, berdasarkan jawatan yang dipegang oleh pengurus. Okey, bagus. Ha, betul. Apa maknanya ada tiga isi penting yang perlu diterangkan oleh murid-murid uh, ataupun calon peperiksaan dalam kertas jawapan mereka. Okey, ha, jadi Alright. itulah dan uh, lima soalan ataupun contoh soalan peperiksaan yang perlu murid, -murid uh, bersedia untuk dalam peperiksaan. Ha uh, uh, sebenarnya boleh rujuk buku teks cikgu eh. Ya. Uh. Memang memangnya itulah sebagai rujukan utama kita uh, selain soalan keibadahlah. Baik. Uh, okay. uh, itu dia murid-murid uh, Sekejap lagi kita akan teruskan pembelajaran kita terus menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV nice. KPM Ya, terus bersama dengan Saidin dan cikgu Hafiz untuk slot sukses SPM kita pada hari ini mata pelajaran pengurusan keusahawanan tingkatan 5 dan topik yang akan kita fokus pada hari ini ialah fungsian dalam pengurusan dan kita tu bersama dengan empat orang. Murid-murid ha, akan bersama dengan kita dan Cikgu Hafiz. Ha, sekarang ini kita nak tahu pula berkenaan dengan konsep keberkesanan dan kecekapan pengurusan. Betul, Cikgu? Ya, betul. Okey, silakan Cikgu. Okey. Uh, se kali ini kita akan tengok ataupun lihat nak bincangkan tentang konsep keberkesanan dan kecekapan. Sebenarnya hmm. yang kita ingat Awal uh, maksud pengurusan, uh, ni akhir sekali ada sebutnya efisien dan efektif, okay? Uh, itulah yang berkaitan tentang konsep keberkesanan dan konsep kecekapan dalam fungsian dalam pengurusan. Maksudnya daripada awal kita adanya merancang dan kemudian kita mengorganisasi, kemudian kita memimpin dan kita mengawal, mm -hmm. kan? Untuk mencapai suatu objektif atau menggunakan sumber-sumber uh, organisasi. Maka yang akhir sekali kita gunakan dengan keberkesanan ataupun berkesan dan cekap. Mm -hmm. Jadi untuk kita tahu lebih lanjut, cikgu suka untuk murid dapat sama-sama kongsikan apa yang dikatakan konsep keberkesanan dan konsep kecekapan. Okey, Yang pertama, konsep keberkesanan dan konsep ke kecekapan yang boleh diterangkan oleh siapa yang nak kongsi ini? Saya okay. cikgu. Okey, Bazila. Bazi -lah. Okey, cuba. Konsep keberkesanan atau efisien yang bermaksud pengurus itu melaksanakan kerja yang betul. Manakala, konsep kecekapan pula ialah efektif yang bermaksud pengurus melaksanakan kerjanya dengan betul. Okey, lagi. Boleh terangkan lagi? Fazilah. Hmm. Konsep ini merujuk kepada kemampuan seseorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti yang telah dirancang agar matlamat sesebuah organisasi dapat dicapai. Okey, kalau kecekapan? Konsep kecekapan merujuk kepada kemampuan seseorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti dengan cara yang terbaik melebihi perkara yang telah dirancang atau dipertanggungjawabkan kepadanya. Okey, ha, sebenarnya ada banyak lagi konsep keperkesanan yang boleh uh, kita fahami ataupun kecekapan dan kita nampak tadi uh, cara menerangkan itu ada yang namanya perbezaan dan kita terangkan keberkesanan manakala kecekapan sekian. Okey, itu antara cara-caralah untuk persiapan untuk menjawab soalan bahagian B sebenarnya. Okey, yang mana soalan B? Okey, seterusnya kita akan lihat contoh-contoh soalan bahagian B. Okey. Ha, ini iaitu tentang kita ulang balik ataupun ini adalah uh, cara soalan bagian B yang mana diterangkan tentang uh, nyatakan aktiviti dalam pengurusan. Okey, Yang kedua, jelaskan kemahiran konsep sual dan yang ketiga, jelaskan kepentingan kemahiran pengurusan masa. Okey, siapa nak cuba? 2A ha, sebagai ingatan semula dan apa yang kita telah pelajari yang awal tadi untuk bahagian B soalan yang boleh dikeluarkan. Okey Najla? Merancang, memimpin, berorganisasi dan mengawal. Okey. jadi ingatlah aktiviti dalam pengurusan ada empat. Okey jelaskan kemahiran konseptual. Siapa nak cuba? Saya. Okey Bazila. Kemahiran interpersonal melibatkan kemampuan pengurus untuk melihat organisasi secara menyeluruh. Okey. Lagi? Satu saja. Satu markah. Ha, takkan ha. satu markah saja. <laughs> Okey. Tak apa. Jelaskan kepentingan kemerahan pengurusan masa. Saya cek. Okey. Okey. Uh, yang pertama, pengurus mampu untuk menyusun dan membuat penjadualan mengikut kerja yang perlu dilakukan. Yang okay. kedua, dapat membuat perancangan jangka panjang. Yang ketiga, dapat pastikan setiap tugasan disiapkan pada masa yang ditetapkan. Okey. Okay, kita lihat. Uh, ini antara jawapan yang diberikan oleh uh, Najla tadi. Okey. Empat markah. Kedua, kemahiran konseptual. Ha, ini yang perlu diterangkan melibatkan kemampuan pengurus untuk melihat organisasi secara menyeluruh. Okey, tu dipanggilnya konseptual lah, secara menyeluruh. Yang kedua menunjukkan kebolehan pengurus mengenal pasti masalah dan menganalisis masalah dengan baik. Ha, ini kemahiran pentinglah sebagai pemimpin atau pengurus. Dan yang ketiga membuat perancangan jangka panjang. Ha, jadi kita pandu kan markah tiga markah kita kena berikan tiga jawapan dia okay, dalam bentuk ayat yang ringkas. Kesunya okay, kepentingan kemahiran pengurusan masa. Ha, banyak sebenarnya kepentingan yang dapat e, diperoleh melalui kemahiran pengurusan masa. Yang pertama dapat menyusun atau membuat penjadualan kerja mengikut kehendak ataupun keutamaan kerja. Ha, baru dapat satu markah. Seterusnya dapat memastikan tugasan diselesaikan pada masa atau kadar yang ditetapkan. Ah ha, murid tak lah tulis semua sekali yang penting sampai maksud ...yang dikatakan dapat memastikan tugasan diselesaikan pada masa yang ditetapkan. Okey, dan yang ketiga, dapat membuat perancangan jangka panjang mengikut peruntukan masa. Ha, itulah tiga markah bagi soalan kepentingan, kemahiran, pengurusan, masa. Okey, ini pula seterusnya soalan berkaitan tentang konsep keberkesanan. Ha, ini sebagai persiapan. Okey, untuk uh, bahagian B, terangkan konsep kecekapan... Selepas ini, huraikan konsep keberkesanan dan kecekapan. Soalan A B itu sebenarnya gabungan untuk soalan C. Okey, ada dua perkara yang diterangkan dalam satu soalan. Kemudian yang ke keempat, jelaskan hubung kait antara keberkesanan dan kecekapan. Jadi, itulah kaitan yang perlu diterangkan dalam soalan ataupun dalam peperiksaan yang ditanyalah mengikut kehendak soalan berpandukan mar markah. Okey, bersedia untuk empat soalan ni. Yang pertama, satu A. Jelaskan konsep, konsep keberkesanan. Okey, enam markah. Okey, Damia cuba. Konsep keberkesanan ini bermaksud pengurus melaksanakan kerja yang betul. Kemampuan seorang pengurus atau pekerja untuk melaksanakan segala aktiviti yang dirancang. Konsep kebesaran juga merupakan tahap sesuatu kerja itu telah dilaksanakan dalam usaha untuk mencapai hasil yang ditetapkan. Okay. Kejayaan pengurusan pekerja untuk capai sasaran organisasi. Konsep kebesaran juga dapat dilihat melalui pencapaian kedudukan kompetitif organisasi. Okey. Ha, nah, markah. Ingat ya, kalau markah tu banyak, maka banyaklah jawapan ataupun ayat yang perlu di, diterangkan, dijelaskan dalam ...ketas jawapan kamu. Okey, seterusnya, nanti kita semak tentang jawapan tentang konsep keberkesanan dan kecekapan ini. Yang kedua, terangkan konsep kecekapan pula. Nama markah. Siapa cuba? Saya cikgu. Okey, Najla. Konsep kecekapan. Konsep kecekapan ialah pengurus melaksanakan kerjanya dengan betul. Kecekapan pula kemampuan seseorang pengurus atau pekerja untuk melakukan aktiviti dengan cara yang terbaik dengan melebihi perkara yang dirancang. Kejayaan pengurus atau pekerja melaksanakan fungsi tugas dengan cara terbaik dengan kos minimum mengikut tempoh yang lebih singkat. Penentuan tahap dapat diukur melalui keupayaan yang dan menyaksikan output pengeluaran secara maksimum. Kecekapan juga dapat dinilai dengan mengira prestasi dan produktiviti. Okey. Ha, jadi, itu antara jawapan yang diberikan tentang terangkan konsep kecekapan. Okey, 6 markah. Kita akan lihat jawapan yang betul. Okey, seterusnya uh, kita tengok yang keempat. Jelaskan hubung kait antara keberkesanan dan kecekapan. Okey, siapa yang nak cap, cuba? Okey, Um, Hubungkait antara keberkesanan dan kecekapan ialah memperlihatkan hubungan organisasi dengan persekitaran luar untuk mencapai kedudukan yang kompetitif dalam pasaran. Okay. Lagi. Okay. Membantu organisasi menilai potensi keseluruhan organisasi melalui penyediaan strategi yang, yang bersesuaian. Pemilihan kaedah yang terbaik bagi memperoleh hasil yang ditetapkan dapat mengurangkan perbelanjaan dan dapat mengelakkan pembaziran sumber organisasi dalam usaha mencapai output yang baik. Okey. Jadi, ada lima poin penting yang perlu diterangkan ataupun dijelaskan oleh calon dalam menjawab soalan peperiksaan. Okey, kita lihat uh, maklumat yang perlu murid-murid uh, ingat. Boleh rujuk uh, dalam Buku teks, okey, berkaitan tentang konsep keberkesanan. Okey, yang mana konsep keberkesanan atau dipanggilnya efficient, kadang-kadang dibersaling kait ataupun adanya hampir-hampir sama efficient dengan efektif. Tapi dalam konsep uh, keberkesanan ini diutamakanlah perkataan keberkesanan yang bawa maksud pengurus itu melaksanakan kerja yang betul. Okey, jadi perkataan kerja yang betul. Jadi ingatlah kerja yang betul. Jadi konsep ini merujuk kepada kemampuan seorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti yang telah dirancang agar matlamat sebuah organisasi dapat dicapai. Jadi penting juga dapat dicapai dengan apa yang telah dirancang. Okey. Yang telah dirancang dapat dicapai. Okey, seterusnya keberkesanan merujuk kepada tahap satu kerja itu telah dilaksanakan dalam usaha untuk mencapai hasil yang ditetapkan. Ha, jadi perkara yang ketiga pula poin penting untuk murid-murid ingat tentang tahap sesuatu kerja. Okey. Ha, boleh uh, perhatikan ayat tersebut untuk mencapai hasil yang ditetapkan. Tadi dapat dicapai yang dirancang dapat dicapai uh, tahap satu kerja yang ditetapkan, mencapai hasilnya. Okey, seterusnya yang keempat Hasil tersebut bermaksud kejayaan pengurus atau pekerja dalam mencapai sasaran organisasi yang telah ditetapkan terhadap mereka. Ha, jadi tentang kejayaan pengurus. Ha, jadi keberkesanan ini ada kaitan tentang pencapaianlah dalam sebuah organisasi ataupun setiap individu. Okey dan seterusnya yang terakhir keberkesanan organisasi juga dapat dilihat melalui pencapaian kedudukan kompetitif. Okey, kedudukan kompetitif organisasi dalam pasaran perniagaan. Maksudnya dapat bersaing. Okey, dengan pesaing-pesaing yang uh, sebagai pemimpin industri contohnya ataupun sebagai ikon uh, industri yang perlu kita uh, bersaing. Ini antaranya tentang konsep keberkesanan. Okey, seterusnya tentang konsep kecekapan. Okey, konsep kecekapan atau efektif bermaksud pengurus melaksanakan kerjanya dengan betul. Ha, jadi ini antara perkara penting kerjanya dengan betul. betul. Okey tadi kerja yang betul. Ni kerja dengan betul. Okey yang itu perkataan efektif pada kecekapan. Okey efektif. Ha, jadi ingat murid kemudian kecekapan merujuk kepada kemampuan seseorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti dengan cara yang terbaik melebihi perkara yang telah dirancang atau dipertanggungjawabkan kepadanya okey dengan cara yang terbaik ah ha, makna mungkin kerja kita dah biasa dah tapi hmm. buat cara yang lebih baik kan ataupun yang telah dirancang ha, melebihi kata perkataan lain melebihi perkara yang telah dirancang atau dipertanggungjawabkan kepadanya. Okey, seterusnya hal tersebut bermaksud kejayaan pengurus atau pekerja melaksanakan fungsi tugas mereka dengan cara terbaik dengan kos minimum. Ha, ini adalah antara poin penting untuk memberi ingat cara terbaik dengan kos minimum mengikut tempoh masa yang lebih singkat. Okey, ha, itu yang dipanggil cekaplah. Okey, seterusnya yang keempat, penentuan tahap kecekapan Dapat diukur melalui keupayaan sebuah organisasi menghasilkan output pengeluaran. Okey, mana perkataan uh, penentuan tahap kecerapan dapat diukur keupayaan menghasilkan output pengeluaran secara maksimum dari sumber input yang disediakan. Ha, kita memanfaatkanlah segala yang ada untuk mendapatkan hasil yang lebih. Dan yang terakhir, kecekapan dapat dinilai dengan mira prestasi dan produktiviti organisasi. Ha, jadi inilah antara perkara penting untuk murid-murid ingat tentang konsep keberkesanan dan konsep kecekapan. Ah, cikgu dah bantu kita dah highlight dah kata kunci. Kata kunci yang penting untuk konsep keberkesanan dan juga konsep kecekapan. Baik, semoga bermanfaat untuk murid-murid. Kita berhenti dah hari dulu terus menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM Terima kasih kepada murid-murid yang terus kekal menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Din dan Din bersama dengan Cikgu Hafiz hari ini untuk slot SPM mata pelajaran pengurusan keusahawanan tingkatan 5 dan topik kita pada hari ini fungsi dalam pengurusan ah, tapi sekarang ini kita nak mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan hubung kait antara keberkesanan dengan kecekapan. Silakan Cikgu Hafiz. Okey, Kali ini kita akan terus kepada hubung kait antara keberkesanan dengan kecekapan seperti mana yang telah diterangkan oleh murid-murid tadi berkaitan dengan soalan. Contoh bahagian B. Okey, iaitu tentang kaitan. Kejayaan sesebuah organisasi sangat bergantung pada konsep keberkesanan dan kecekapan. Keberkesanan berkaitan dengan gambaran keseluruhan. Jadi, kena ingatlah gambaran keseluruhan dalam memperlihatkan hubungan organisasi dengan persekitaran luar. Okey, hubungan organisasi dan dengan persekitaran Masalah. luar untuk mencapai kedudukan yang kompetitif dalam pasaran. Okey, manakala seterusnya kecekapan pula berkaitan dengan gambaran dalaman. Ha, ini memberi kena ingat gambaran dalaman dengan pengukuran dibuat melalui prestasi, operasi, proses pekerja, ...kos dan masa. Ini paling pentinglah sebagai poin untuk kita ingat... ...apa yang dikatakan kecekapan itu. Okey, manakala dikatakan konsep keperkesanan dan kecekapan... ...membantu organisasi menilai potensi keseluruhan organisasi... ...melalui penyediaan strategi yang bersesuaian. Okey, penyediaan strategi yang bersesuaian... ...dan pemilihan kaedah terbaik... Ha, ini antara kaitan yang perlu murid terangkan ataupun nyatakan dalam kertas jawapan. Ini adalah kaedah yang terbaik bagi memperoleh hasil yang ditetapkan. Tumpuan utamanya adalah untuk mengurangkan apa dia? pembelanjaan. Okey, pembelanjaan atau mengelakkan pembaziran. Ha, ini tujuanlah berkesan dengan cekap ni. Dan sumber organisasi dalam usaha mencapai output yang terbaik. Okey, output ini adalah mungkin sebagai hasillah produk ataupun perkhidmatan yang terbaik untuk diberikan kepada pelanggan-pelanggan ataupun dalam pasaran. Okey, jadi inilah antara hubung kait antara keberkesanan dengan kecekapan yang perlu murid, -murid ingat menerangkan tentang kecekapan Ha, mula dengan keberkesanan lah. Tengok soalan. Boleh. Mana-mana boleh didahulukan. Berkesan dulu boleh. Cekap dulu boleh. Okey. Kemudian kita nyatakan tentang dia punya kesan dia ataupun tujuan dia ha, iaitu tentang penyediaan strategi yang bersesuaian, pemilihan kaedah terbaik. Okey. Yang tak lain adalah untuk memperoleh hasil yang ditetapkan. Okey. Yang mana kesan yang lain adalah mengurangkan perbelanjaan atau mengelakkan pembaziran sumber organisasi dalam usaha mencapai output yang terbaik. Okey, ha, itu antara jawapan ataupun rujukan bagi murid-murid untuk uh, menjawab soalan berkaitan tajuk keberkesanan dan kecekapan. Okey, ha, jadi inilah antara perkara yang perlu murid-murid uh, ingat untuk kita uh, kuasai tajuk uh, itu tentang fungsian ...dalam pengurusan. Iaitu yang pertama, apa yang murid dapat? Yang pertama, siapa? Saya Najla. Okey, cuba Najla apa yang kamu dapat hari ini? Saya dapat menerangkan definisi dan kepentingan pengurusan. Oh. Saya juga dapat menerangkan kemahiran dalam pengurusan... ...dan peringkat pengurusan. Okey, jadi kepentingan pengurusan ada berapa? Enam, kan? Kemahiran ada berapa? Ingat, kemahiran lima. Okey, peringkat pengurusan tiga. Okey, kemahiran ada lima. Dan ha, enam, lima, tiga. Okey, seterusnya, siapa boleh dapat berikan rumusan? Okey, Damia. Saya. Okey, rumusan yang boleh saya boleh buat ialah saya dapat memahami peringkat pengurusan dan hubung kait kemahiran dalam pengurusan dengan peringkat pengurusan. Okey, bagus. Ha, itu yang sebenarnya yang telah disampaikan oleh Damia tadi. Okey, seterusnya, saya Dilo. Okey Ernie. Uh, saya dapat memahami dengan lebih mendalam tentang empat fungsi dalam pengurusan. Okey. Yang sen. Yaitu apa empat pengurusan empat fungsi? Ernie. Pertama? Perorganisasian. Okey. Penga. Mula dengan perancangan. Okey. Oh, peran perancangan? Okey. Ah uh, perorganisasian. Ya. Yeah. Kepimpinan dan pengawalan Okey, bagus Dan yang terakhir, yang keempat Siapa, Bazila? Saya Okey Saya dapat mengetahui tentang konsep keputusanan Iaitu efisien Dan konsep kecekapan Iaitu efektif Okey Dan berserta dengan hubung kait Hubung kait Okey ha, Jadi ingatlah ha, tentang hubung kait ha, Yang mana tentang uh, peringkat pengurusan dengan kemahiran pun Ada hubung kait ha, Jadi inilah rumusan yang kita belajar pada hari ini berkaitan tentang fungsian dalam pengu perusahaan. Boleh, Din? Boleh, Cikgu. <laughs> Saya terkesima sebab murid-murid kita pada hari ini menjawab dengan sangat-sangat cemerlang. Tahu je segala soalan itu kan. Apa pun kita ucapkan terima kasih dan juga tanya kepada murid-murid yang menyertai kita pada hari ini. Kita ada Ernie, kita ada Najla, Adlina Damia dan juga Nurul Bazila. Anda semua terbaik. Untuk juga murid-murid yang menonton di rumah. Terima kasih, Cikgu Hafiz. Ya, atas segala ilmu yang dicurahkan semoga murid-murid yang menyertai kita, murid-murid di rumah boleh skor untuk sukses SPM untuk topik kita pada hari ini iaitu fungsian dalam pengurusan. Ha, dan terima kasih juga kepada Cikgu Safu Amri yang membantu kita sebagai juru bahasa isyarat pada hari ini. Semoga berjumpa lagi. Teruskan menonton Didik TV KPM. Bye-bye. Assalamualaikum.